Kemalung. Ketua hari ziarahin anak arum baik. Amin. Kemzi izamah kuat amal. Pegar makrum. Abi ziarahin tray zikilat segar tray zikonasi. Kizi lomi alam. Zatfer ali asmat baik. Amin. Kemzi izamah kuat amal. Pegar makrum. Abi ziarahin tray zikilat segar tray zikonasi. Izi lomi alam zatfer ali asmat tray zikonasiwa. Nai technology minci zahara hulu zikabaru meni ziarahin. Lomi segar zatfernya abi ziarahin. Itu chemistry segar, itu engineering segar. Amat harus produce, obis amat pun arah serasa terakhir na. Semua jenis tu aku khususi, ekzamir itu kami jangan terjadi orang kudu ambil besar dari orang mana, apa mungkin mana? Orang apa itu? Baru ekzamir di sana tu lah bisnya sekarang ini masuk tu. Kudu ide yang ada orang tu, ane kiri lo. Ibu ekzamir sebenar, mesti semua syukur membazirlo, nurul, dah kerja. Kitab mesti ada. Turunan macam mana? Sila sih kulit segar, amen? Haleluya. Sila sih kulit mana? Ablahani. Kitab mana? Tiada rumusan mereka makan nasi goreng dengan turina. Turunan macam mana? Kedua sisi ada ramah mana mesti nak kalau? Sisi ada ramah mana? Kesayangan nasi dari sana tak. Kehormatan yang kita ziarahir selesai senang karena meskian. Ayawal ziarahir anaknya, izahirat ziarahir, kamzilu fitlam, kamzilu fitzir, kamzilu fitzir. Perakas selesai kau nak ziarahir Yesus Kristus manusia karena. Zalarama yang kedua ziarahir, jenama anak naik alkam susas ambak anak zaman. Ketemak kerai naik kita alkaimu, beralka ziarahir kita selalu tahu bukti anak tergesa. Kebesaran Yesus Kristus Tuhanlah. Ziarahir kepada kumpulan anak yang mazidza. Ziarahir lomle. Ziarahir zakat mawab anak itu gaza. Zakat mawab anak itu tahanlo. Zakat mawab anak itu tahanlo. Insya Yesus Kristus. Amin. Macam lomah itu macam yang lain lah. Nanti saya asal tahan wakilan atau tidak. Aku berani. Kulana macam hati mati, selesa mati, selesa semua, abah mati, kita semua, kamu terus kandina, kamu kandina. Dah masuk aku, kita share aset hari, naib orang kata amat kekonerna, naib haiya amat kekonerna, naib mukar amat kekonerna, naib miskika amat kekonerna, besar besar tak lari lagi. Amlah surat itu. Selagi zaman kita, kerti zaman itu, kamu ya. Amin. Ekzamir Allah, kerja sekarangnya ini. Nah, anak berkilna dengan asalnya sendiri. Nah, anak sekawan menjadi, nah anak sekawan serka, nah anak sekawan berenda, nah anak sekawan melihat ekzamir Allah. Selesai. Hati ekzamir besar dengan Allah. Belum musyrik lagi berasa. Nanti anak si buruk, kami kira abdul ekzamir Allah supaya abdul revival, abdul nurka, abdul boleh sendiri. Nitsan Yesus Kristus, Amin. Selain itu zaman persisina zarar, lomahati besar agen kor sedazarno atau arziyadin baik dan hina. Sambil jen naik orang arziyadin luar lain, amna surat ya. Selain lomahati, inilah yang harus di entah itu Mister Hayat Gizul. Amlah setelah itu, sahabat Allah sebetul, sebab Allah sebentar tadi sendiri, anak ziarah yang Allah pun sahabat sendiri, betul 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 betul, ni isteri sahabat. Betul tak? Nama tu betul betul sebab sahabat dari itu, mabirul waratul dari sahabat. Sebab yang bersama mus abgazam sebetul, at least ziarah itu betul betul dari apa kamu tahu. Amlah dia tu, nazar tu, kapit zazai zon. Ekzamir alim, amen? Dia membesar kuat, dengan ramai orang sebab dia dalam nama
አምላክ ሱቁ ይላልልኝ ስለዚህ ያየኝ ዛረቦቱ ዝመጣም ሁሉ ሀጡም አዳው ሀባቡ ነው እግዚአብሔር ይዛረቦቱ አሜን ስለዚህ ዑቁባይ ማለት ኢየሱስ ነው ይላል ስለዚህ ከዚያ ማቴሪ ሆኑ ናኩ ምጥራሊ በዞር ሁዋንታሲ ተፈትሖ ከመሆናል ይሁን ተልዩ ናኩ ምጥራ ናኩ ዝተፈተ ሰማይ እንበል እቲ ፓስተር ዘሎ አብዚ ይሸልዚ ብዙ ዝተፈላለየ ነገር ይበራ ነው ዝተማ አብዚ ካልቆ በዚ ዘሎ እግዚአብሔር ማከናለ ሁራ ማለት ኢየሱስ ሆይ ዳይ ስለዚህ እንታይ ላይ እግዚአብሔር ፍቃድ እንደና ና እግዚአብሔር ፍቃድ ሁሉ ጊዜ ሐሳቡ ፍቃዱ ቃሉ ፈሊና ሁሉ ጊዜ አውቁ ነበር ህይወት ስለዘወረ ንህይወት ብዙ ጥቃቅ እንዲያይ there is no certain chance ንዕድሜና አላየ እድል የለም ንጊዜና አላየ እድል የለም ንህይወት አላየ እድል የለም ስለዚህ ጣሚ ለጣሚ ለጥቃቅ እንዲያይ ማለት ኢየሱስ ወይዳል አሜን ስለዚህ ነው ምናልባት ገሌና ከመንግስቱን ዝረሳና ያዋስ ያለና ዘራረብ ይላል ስለመንፈስ ቅዱስ ከዘራረብ ይላል አሜን ኢየሱስ ጌታ ነው እትቆ እግዚአብሔር ለመታስተያን ክንክንጽል ጠጣልነታ ተሐልፍ ነበር ዛሃባ ተስፋ መንፈስ ቅዱስ ትራይ ይገሩ ሐሊው ለበተፈሳ ማለሲ ናይ ናሐቱን ማለት ከንትቁ አልዚያብየር አምላክ እናሐለው ክንትጽር ዝገብራ መንፈስ ቅዱስ ትራይ እግዚአብየር አምላክ ወይ ኢየሱስ ክርስቶስ ታዝም ድረሰይ ተሎ ለበተፈሳ ዝገለ በላ ነገር እንደልዩ መንፈስ ቅዱስ ይሁን ካላይ ያዝገለ በላ ነገር እንደልዩ ናይታ ቀጣሚ ይዲ በተፈሳ አምላክ እዚያው ክርስቲያን መንፈስ ቅዱስን ላይታ ቀጣሚ ይበረ ክርስቲያን አብነት ናዓና ህጂ ምስል ሐራም እና ሆና ዘንጸልበ ኢየሱስ ጌታ አሜን ክብራው ላይ ነው ስለዚህ ሐር ሐር ተስተር አልዒላ ዘራረብና አመጣው ቅዱስ አብሪና ፋንክሽን ተርከሞ አገሊ ጉድባር አገሊ ግንጭ በዋሃዚ በማይ ስለተፈራለ መልካ አቅም ይቆዘሮ ደሞ ቆቆ አቅም ይቆዘሮ ሁሉ መንፈስ ቅዱስ መንፈስ ቅዱስ አምላክ አሜን መንፈስ ቅዱስ አምላክ አሜን እስኪ ሐሳ አምላክ ነው መንፈስ ቅዱስ አውዱ መንፈስ ቅዱስ አምላክ ይስከረው ريهم مدري بزي الله هنا يتبدل يعني قدموا لي ابوني روا لحال بتاع علي روح بنهري روح علي ما بس قدس كسدد فوقي سلازي كل زي يورنا نوتش ناي ما بس قدس كوجي بال لا لا على القصه من الدنيا አጥማቶስ ካላስታን ሸሞንተ ወጣ ሸሞንተ ወይታ ዘራ ተርታይሩ ኢየሱስ ክርስቶስ ከዚህ ነው ተዛረው እገሊ ተቅሰ ሰሂፋ ይዘነዘለው ወያው ያው ነው ያቱ እግዚአብሔር ነው አጥቆ ማዳን ወልዱ ኢየሱስ ክርስቶስ ከዚህ ነው ተዛረው አሰማይ አምድርን ሁሉ ስልጣን ተዋሂ ምን ነው እዚ ስልጣን ይልወዘሎ ኃይል ይዛቱ ቆሎ ዝብል መልእክቲ ሁሉ ዝመሳሰል ኮይኑ ለመንፈስ ቅዱስ ይል